Jawabnya, hukum perkahwinan ni harus. Kalau berdasarkan kepada apa yang dilakukan oleh Rasulullah, jadilah berkahwin ini sunat. Dah? Jadi teranglah sama-sama, hukum berkahwin dia bergantung kepada hukum syarak yang lima. Kalau orang tanya benda hukum syarak yang lima, kita jawab selalu. Wajib, sunat, harus, makruh, hailam, haram, hailam ada. Nah. Wajib, sunat, harus, makruh, haram. Bila wajib, apabila dia ni tak dia nak tahan nafsu, wajib berkahwin. Tak ada piti orang ni, tapi dia ni tak boleh nak tahan lah nafsu dia. Maka wajib juga berkahwin. Dah piti, wajib disediakan mas kahwin oleh pihak kerajaan. Itu dalam kitab rekoh tu. Kena bayar pun mas kahwin ke dia. Nak? Sunat berkahwin bila kita ni rasa ada keinginan nak berkahwin. Nak? Sunat. Harus berkahwin. Iaitu kita tak rasa nak kahwin, tapi kalau kahwin boleh. Harus. Makruh kahwin, laki-laki yang jenis tak ada mas kahwin, tak ada piti nak sedia ria belanja. Tapi nak kahwin, makruh. Haram berkahwin, orang laki-laki yang kalau dia berkahwin memang dia buat zalim isteri. Itu haram berkahwin. Jadi tujuan berkahwin ini bukan saja nak mengawal nafsu kita. Jadi di antara hikmah besarnya supaya dapat zuriat. Zuriat ni bahasa Arab. Bahasa Melayu panggil anak pinak. Tahu tak anak pinak? Anak tahu tak? Pinak? Apa ni pinak? Anak pinak ni, pinak ni maknanya lapis-lapis yang di bawah daripada anak. Nah, lama ada orang panggil cucu, cici, cuik, cek-cek, malakubah, siap kunyi ke bandar Arab tu. Banyak lagi lah. Tu pinok dia panggil. Nah, sebab apa nak dapat keturunan? Sebab menyambungkan tugas kita. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah kata. Aku jadikan manusia ni di bumi sebagai khalifah. Kita ni khalifah. Suami kita khalifah, kita khalifah. Nampak? Apa makna khalifah? Iaitu orang yang menjalankan tanggungjawab yang diberikan oleh Allah. Nampak? Kita jalan tanggungjawab. Kita duduk di bumi ni, kita suruh orang buat baik. Tu jalan tanggungjawab tu. Tengok orang buat tak betul, kita tolong larang. Khalifah tu. Tengok anak ayam jatuh dalam parit, tolong akak pun datah. Khalifah tu ada tugas dia. Nak? Orang pakat buat surah, kita pakat semayang. Orang ngejar, orang ngajar, kita pakat dengar. Itu reti tu. Jalan tanggungjawab. Dan di antara hikmah lagi, dapat anak ini, bila kita mati, dia berdoa kepada kita, sampai kepada kita. Allah sebut dalam Quran, Rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Wahai Tuhan kami, Allah cerita tentang orang-orang yang berdoa. Wahai Tuhan kami, ampunlah dosa-dosa kami dan dosa ibu bapa, nenek moyang kami yang telah mati dulu daripada kami. Nah, jadi kalau anak kita ada, anak berdoa. Sebab tu kita ada anak, kita ajar dia. Nah, ingat tu, baca doa ni. Kita ajar anak kita berdoa. Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ni dalam Quran. Ajar anak. Neh. Supaya bila kita mati lagi dia baca tiap-tiap kali lepas sembahyang. Nak pesan kan anak. Ingat ni doa ni bacalah tiap-tiap kali lepas sembahyang. Bila ni mak dah mati lagi. Kena ketuk mu mak mati dah tu. Nah, lagi mak mati pula. Jadi mu anak-anak baca doa ni apa maksud? Ya Allah ya Tuhanku. Ampunkan dosaku. Wali walidayya dan dosa dua ibu bapakku. Kita lagi. Faham tak? Warhamhuma dan kasihanlah kepada ibu bapa aku dalam kubur tu.
kama rabbayani sagira, sebagaimana ibu bapa aku kasih pada aku masih aku kecil gitu. Nah, oh ibu bapa masih anak kecil kasihnya ke anak. Neh, ha si beranak tu Allah bedong. Kaki ikat ai takut eyok. Faham? Ha, dada-dada takut masuk angin perut pusat bau minyak Pak Ali. Faham? Takut kembung. Neh, ha lama bedak pula. Nah, ha. Kalau nyamuk, pergi beli abak nyamuk padahal pukul 10 malam. Dia ogeh ha kedai Cik Joh. Eh buka kat store aku tak ingat nak beli abak nyamuk ni. Nak aku berang. Beli abak nyamuk. Lalu balik beli abak nyamuk jerit tai lembu beluang habis kaki-kaki mak. Sayang ke anak punya pasal. Faham? Batuk tengah malam tengok anak selimut cabut. Tolong ubuh semula. Neh. Ha, jadi nak Allah buat gitu ke mak ayah kita bila kita mati. Dah kali tak ada anak, sayang-sayang kadang nak doa gitu. Payah rasa. Neh. Dalil kita, kita giok. Kita doa tak ke sayang-sayang kita mati dah. Tak ada tau. Doa ke ibu apa lah. Neh. Sebab tu Nabi kata, awaladin solihin yada'ulah. Ataupun mayat itu ada meninggalkan anak yang soleh. Soleh ni anak yang beriman. Yang yada'ulah. Yang berdoa untuk kita. Neh. Tak ada anak kau tak. Tak cakap nak menikah dah. 4 orang lelaki dah hamba. Tak boleh anak belaka. Ambil anak akak. Cari budak-budak yang pandai agama tengok duduk mengaji pondok ngak. Nak, kabar nak buat anak akak. Neh, ha, we belanja ke dia 80 sebulan. Nak, anak beli kitab, beli kitab. Ha, duduk seminggu sekali, giatong, kuih apa semua. Buat anak akak lah, kita dah ada anak, dah akan nak ikhtiar lah. Tujuan makcik ni, makcik mati bila-bila je, tolonglah doa ke makcik. Ah, dia gitu. Neh, ha, sebab doa mahal. Masa ni kita tak rasa mahal. Sebab tu kita tak berasa kelebihan ni. Nah, masa ni hak mahal, kita duduk kerja tu lah pagi petang cari biti. Bila kita mati, biti tak jadi apa lagi. Neh, no, doa.